Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Sila lihat pada muka surat 256, kata kunci 70.28. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Yauma takunu as-samaa'u kal-muhl wa takunu al-jibalu kal-'ihn ولا يسأل حميم حميما صدق الله العظيم. Banyak ayat memperkatakan kejadian yang berlaku menjelang kiamat besar. Misalnya ayat yang menyatakan hari itu ialah hari tercetusnya malapetaka besar yang mengubahkan kedudukan alam, kedudukan muka bumi dan pelbagai perubahan yang aneh. Iman kepada Allah Subhanahu wa taala rukun seperti dalam rukun iman 6 perkara. Tetapi jika disingkatkan kepada 2 perkara sahaja pun sudah mencukupi bagi mereka yang merasa cukup. Bagi mereka yang tidak merasa cukup untuk beriman kepada Allah, biarpun 100 dalil, 1000 dalil tak berguna kepada mereka. Jadi kalau begitu hari kiamat rukun iman 6 perkara itu boleh disingkatkan: iman kepada Allah, iman kepada akhirat. Iman kepada Allah meliputi iman kepada Nabi, iman kepada kitab, iman kepada malaikat, iman kepada hari akhirat. Maknanya iman di dunia dan di akhirat. Iman di dunia semata-mata tidak cukup, tapi mahu beriman kepada akhirat. Di dunia tak perlu kita beriman kepadanya, dunia. Sebab ini kita berada di sini dan kita lihat apa yang ada dalam dunia, apa yang manusia rebutkan dalam dunia ini. Tidak perlu. Oleh sebab iman kepada akhirat ini merupakan sangat-sangat penting, malah intisari kepada seluruh iman kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka nama hari kiamat ni macam-macam. Macam-macam diberi nama: Yaumut Tammatil Kubra, Yaumul Qari'ah, hari pecah kemera, hari pecah habis, segala makhluk pinggang pecah, bumi pecah, bintang-bintang pecah, tak ada yang tak pecah. Mengapa perlu disebutkan ke itu? Kerap disebutkan yauma yaqumul ashhad, hari berdirinya segala saksi, yaumut talaq, hari berjumpanya segala manusia, yang dahulu dan yang kemudian. Lagi hari apa lagi? Banyak yang dibicara. Yauma yaqumun nasu lirabbil alamin, hari manusia bangun untuk menyatakan, untuk menjawab soalan Allah Subhanahu wa taala, Tuhan semesta alam. Yauma yafirrul mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa bani, hari seorang lari daripada saudaranya, ibunya, bapaknya, isterinya, anak-anaknya. Dia lari, tak mahu jumpa. Walaupun hari itu hari berjumpa semua sekali, patut sukalah hari itu berjumpa tok nenek kita dulu yang Adam dengan Adam. Habis kita tahu, oh atuk Adam ni keturunan kitanya sampai kepada kita. Semuanya itu nama bagi hari kiamat. Hari kiamat. Mengapa perlunya hari kiamat itu disebut dengan pelbagai nama? Kerana hati manusia kadang-kadangnya dia boleh takut, boleh diubah dengan perkara yang ngeri. Kadang-kadang dia boleh berubah dengan perkara yang menggembirakannya. Yaumul jaza, yaumun na'im, hari pembalasan, hari nikmat,
hari ahli syurga masuk ke dalam syurga, jannatu adnin allati wa'ada ar-rahmanu ibadahu, hinggalah seterusnya. Jadi ayat yang kita baca, ayat 8 daripada surah Al-Ma'arij ini menyatakan hal yauma taqumunus sama'u kal muhli, pada hari langit menjadi lebur seperti tembaga cair. Tembaga tidak mudah untuk dihancur, dicairkan. Hari ini panas demi panas, sangat-sangat panas, tembaga cair. Tak, langit cair seperti tembaga. Artinya langit ini benda, bukanlah langit seperti mana yang dipahami oleh setengah orang. Langit ini, inilah langit ini, tempat duduknya angin, tempat duduknya segala benda-benda. Tidak. Langit satu bahan. Bahan ini keras, bahan ini hancur pada hari kiamat nanti bagaikan cecair disebabkan terlalu panas. Itu langit. Wa takunul jibalu kal'ihni, dan gunung ganang pula menjadi seperti bulu yang berterbangan di udara. Yang kita tahu Bukit Bukau ini makhluk yang mantap, makhluk yang berat, paku bumi. Paku bumi. Rawasi maknanya apa dianya, sauh, bagaikan sauh yang menetapkan kapal-kapal di tengah lautan supaya dia tidak bergerak, supaya dia tidak hanyut. Itu namanya rasiyah. Jibal, bukit-bukit, paku bumi. Jika tidak ada bukit, bumi ini akan goyang. Itu peranan bukit. Katanya kejadian yang berlaku pada hari kiamat itu, pada hari itu, hari kiamat dahsyat dan hebat. Langit hancur menjadi logam, gunung ganang berterbangan bagaikan bulu ditiup angin. Al-Quran tidak menjelaskan tentang bumi tempat kita berada ini. Ia hanya menyatakan langit hancur lebur, Bukit Bukau berterbangan bagaikan bulu. Said Muhammad Taqi Al-Mudarrisi memberi ulasan sebagai berkata, sebagaimana yang kita sedia maklum, langit adalah peneduh bumi. Ia juga bagaikan atap yang memberi keamanan bagi penghuninya. Bukit Bukau juga berfungsi memelihara bumi daripada goyang. Jika kemusnahan berlaku pada langit dan bukit, maka dengan sendirinya bumi turut menjadi hancur kerana tiada tempat pergantungan lagi. Nak bergantung pada siapa? Kalau semua benda-benda yang kuat-kuat yang menjadikan bumi ini kuat semuanya dah hancur, bukit hancur, langit hancur, jadi bumi tak usah tanyalah. Bagaimana dengan keadaan bumi tadi disebutkan? Ada dia hancur terbang juga bersama bukit, bersama bulu-bulu. Ya, bagaimana pula dengan kawan-kawan dan teman-teman rapat yang lain? Jika langit runtuh, Bukit Bukau tercabut, lautan dalam semuanya kering, masih adakah yang selamat dan sedia membantu? Kawan-kawan kita, kawan-kawan baik dulu, di mana hospital, di mana doktor-doktor, pakar-pakar, mana tolong ini hari kecemasan. Katanya hari ini wala yas'alu hamimun hamima, dan jangan dan sahabat-sahabat karib tidak bertanyakan hal sahabat-sahabat karibnya. Kawan-kawan tak tanya lagi pada ketika ini, tak tanya pun, tak tanya mana orang ni, kawan baik dia dulu, mana anak dia, mana isteri dia. La yas'alu hamimun hamima. Kalau orang yang kasih terhadap satu dengan kekasihnya pun tidak bertanya, apalagi orang yang dia tidak kasih tapi bertemu. Hari kiamat, hari kita bertemu dengan musuh kita. Hari kita bertemu dengan kawan baik kita akan bertemu dengan mereka, kita akan bertemu dengan musuh, dan kita akan selesai dengannya di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Manusia pada hari itu sibuk dengan masalah sendiri. Mereka tidak mempunyai kemampuan untuk berfikir masalah orang lain. Tidak seperti di dunia, kita fikir masalah orang lain tak habis-habis. Hari malam kita fikir masalah orang.
malam, siang, pagi, petang kita baca yang tu, kita baca yang ni, kita baca luar negeri, kita baca dalam negeri. Wah, kita sibuknya di sini. Hari akhirat hari tak bertanya dah. Tak bertanya. Dia berapa ratus ribu dia mencuri? Berapa? Dia curi ilmu orang, dia makan barang tak halal, dia orang tak peduli. Tak peduli. Ini bagus tak bagus? Baguslah juga dia tak peduli lagi. Di dunia ini kita peduli tentang hak orang lain, kadang-kadang menjadi tanggungjawab kita mengambil peduli hal-hal yang patut kita ambil peduli. Dia kata manusia pada hari itu sibuk dengan masalah sendiri. Bila orang ada masalah sendiri, tak sibuk hal orang lain. Tapi kalau masalah dia tak ada, barulah dia bercakap tentang orang lain, dia tak ada masalah. Mereka tidak mempunyai kesempatan untuk berfikir masalah orang lain. Kedahsyatan malapetaka hari kiamat itu lebih besar dan memutuskan hubungan antara satu dengan yang lain. Ini sebutnya ni malapetaka itu besar pada hari kiamat. Sebesar mana? Sebesar banjir besar ke? Sebesar tsunami yang melanda pulau, melanda tsunami? Sebesar itu ke? Yang tu pun besar juga. Kiamat ini dia boleh berlaku sekaligus orang semuanya habis. Ada juga yang habis satu kampung, dia telan satu kampung, dia telan sebuah negeri, dia telan sebuah pulau. Itu pun kiamat pada hakikatnya. Di dunia tidak bertemu, di dunia ketika bertemu sahabat dan kawan-kawan, kita seringkali berkenalan dan diperkenalkan dengan ini isteri saya. Oh, kita pergi kawan lama tak berjumpa dia, ini isteri saya. Dia tak sebut isteri saya sekarang ni, ini zaujah saya. Sebutlah isteri saya. Oh, zaujah apa? Zaujah. Sebut zaujah tu maknanya pasangan saya, pasangan. Bolehlah, isteri pun tak apa. Ini sepupu saya, ini ketua saya di pejabat, ini itu dan ini. Mungkinkah begitu juga kita bertemu kawan-kawan pada hari akhirat? Kita peluk-peluk dia, wah lama tak berjumpa, mari ini kawan saya, ini isteri saya, anak cucu saya. Begitukah? Tak ada, orang tak berkenal lagi benda-benda yang seumpama itu. Sebab sibuk. Bila seorang itu disibuk dengan perkara-perkara yang sangat besar, maka sudah tidak ada lagi perkara yang remeh-temeh itu. Katanya fa idza nufikha fis suri fala ansaba bainahum yawma idzin wala yatasaalun. Apabila sangkakala ditiup, maka tidak ada lagi pertalian nasab di antara mereka pada hari itu, dan tidak ada pula antara mereka saling bertanya. Tak ada lagi dah. Tak ada lagi nasab, tak ada ini bapa saya, ini cucu saya, anak saya, tak ada nasab lagi. Bertanya kawan pun tidak. Ini gambaran pada hari kiamat yang begitu teruk. Idza nufikha fis sur, bila ditiup sangkakala kiamat, fala ansab, tak ada nasab lagi. Wala yatasaalun, dan tak bertanya pun. Mengapa? Itulah dia kiamat. Yauma yafi, hubungan sesama manusia ketika di dunia diikat dengan bentuk hubungan seperti anak, ibu, bapa, saudara dan sebagainya. Hubungan ini semuanya terputus. Malah pada hari itu dibayangkan huru-haranya amat mendukacitakan. Bagaimana dibayangkan? Yauma yafirrul mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli imri'in minhum yauma idzin sya'nun yughni. Pada hari ketika manusia lari, ini hari kiamat. Pada hari yakni hari kiamat, ketika manusia lari daripada saudaranya. Kita tak lari bila berjumpa dengan adik-beradik, kita minta tolong, kita tanya khabar kalau kita boleh tolong, kita tolong dia mempunyai masalah. Adik-beradik begitulah keadaannya. Kalau kita nak berkelahi, kita berkelahi dengan adik-beradik, kemudian kita baik dengan dia. Tapi kalau dia bagus sakau tak betul, kita berkelahi dengan dia. Berkelahi. Jadi kalau begitu pada hari akhirat ada lagi macam tu, dia lari, tak mau berjumpa dengan saudaranya, tak mau berjumpa daripada ibunya dan bapaknya, tak mau, daripada isteri dan anak-anaknya, tak mahu jumpa. Setiap orang daripada mereka pada hari itu mempunyai urusan yang cukup menyibukkan.
Tak ada masa, tak ada masa, tak ada masa. Dengan anak pun berjumpa, tak ada masa. Dengan berjumpa dengan isteri di sana pun tak ada masa. Dengan mak bapak tak ada masa. Ini hari bakhil, yaumul bukhli, hari bakhil. Bakhil bagaimana? Seorang pada hari akhirat nanti dia bakhil dengan ibunya, dengan anak-anaknya, dengan keluarganya. Dia bakhil, dia takut minta pahala kita pernah buat di dunia tu. Kita banyak semaya hajat dia minta lah 2-3 kali semaya hajat kamu. Dia minta semaya hajat kita, dia minta semaya duha kita, dia minta kalau boleh minta. Sebab azab pada hari itu sangat berat. Likulli imri'in yawma idzin minhum yawma idzin sya'nun yughni. Setiap hari setiap orang mempunyai hal masing-masing. Mengapa saudara diletakkan pada tempat pertama dalam ayat ini? Saudara dulu. Yauma yafirrul mar'u, hari seorang itu lari daripada saudaranya. Mengapa saudara? Anak-anak dia letak kemudian, isteri kemudian, ibu bapa kemudian. Jawabnya kerana saudara merupakan orang yang hampir sebaya umur dengannya, dan orang yang diharap-harap dapat memberi pertolongan kepadanya pada saat itu mereka memerlukan pertolongan. Adapun ibu bapa usianya sudah tua, anak-anak pula usianya sangat kecil, biasanya tidak mampu menolong. Ibu bapa tak boleh tolong sebab dia dah tua. Anak-anak tak boleh tolong sebab dia terlalu kecil. Yang boleh tolong kita ialah adik-beradik. Itulah sebabnya adik-beradik diletakkan pada tempat yang pertama. Min akhihi, kemudian barulah ummihi wa abihi, kemudian barulah wa sahibatihi wa bani. Sahibatihi, isteri dia tak tolong. Dia kata berat semuanya. Dia duduk tengok saja. Seorang angkat batu berat, mana semuanya berat. Sebab itulah dia duduk pada tempat yang akhir. Katanya sikit lagi, satu lagi, ibu bapa seringkali mengorbankan nyawa untuk menyelamatkan nyawa anaknya yang sedang terkapai-kapai lemas di tengah-tengah laut. Di akhirat pula bagaimana? Kalau ibu dia melihat anaknya, cucunya, dia pergi tolong ketika keadaan anaknya terkapai-kapai di tengah laut, lemas, bagaimana keadaannya? Dia akan turut lemas bersama dengan anaknya. Akhirat tidak. Di akhirat tidak. Itulah dia bayangan yang disebutkan pada bagi ayat yubassarunahum, padahal masing-masing melihat satu sama lain, namun pertolongan tidak boleh diberi sama sekali pada mereka. Kita dulu untuk pagi ini. Allah Subhanahu wa taala a'lam. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma arinal haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arinal batila batilan warzuqna ijtinabah. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.